by 2 equals 4. Ini equals 4. Nah, lepas tu selesaikanlah. Ini, ini dapat 8. Okey. 8 tolak 2 dapat 6. Ini dapat 6. So, settlekan dia. Y equals to. Letakkan di atas sikit. Okey, ini padam lah. So, tinggalkan Y saja. Kita selesaikan linear, kita akan dapat Y sama dengan 4 ni darabkan dengan 2 sebab bahagi pindah jadi darab. So, jadi 8 tolakkan dengan 2. So, 8 tolak 2 sama dengan 6. So, Y kita dah dapat so, titik T ataupun koordinat untuk S. Okay, koordinat untuk S. So, S kita ialah enam, tujuh, enam. So, dapatlah satu. S. Kemudian kita tengok untuk bila kita label kat sini. So, jawapan kita enam. Boleh lah. Kan? Kita nak letak apa nama dia punya garis dia. So, maksud dia tinggi dia enam di sini. Okay. So, sini bukan tujuh. Sini pun bukan tujuh. So, kita tengok tinggi ni enam. So, maksudnya tinggi ni Y ni 6. So, letakkan di sini 6. So, X kita tak tahu. Y kita 6. Okay. Sebab dia sama garis ni. Nampak? Sama garis. So, Y dia sama dengan 6. And then yang kedua. Okay, yang kedua ni ni. RQ. So, RQ. RQ ni. R dia, X dia yang sama. X dia yang sama. So, kita tak boleh nak buat kat sini. Kena cari dulu lah. Ini kena cari dulu. Untuk PQ. PQ. Ha, kita nak cari jarak dah. Berapa nilai X di sini. So nilai X yang kita boleh dapat untuk PQ. Okay. Ini X juga. Tinggi dia 2. Ha, 2. Sama paras. Sama paras dengan P. Dia 2. Y dia 2. So kita tak tahu juga untuk X. So kita nak cari PQ ni. Nak cari titik koordinat Q ni kita tengok apa maklumat yang dia bagi lagi dekat bawah ni. Kita tengok. Ini dia guna 94 B, PR 94, 94. Apa ni soalan B dah ni. Okay, so tengok B untuk S. Cari Q. Sorry, untuk Q. Kita nak cari Q sebab dia beritahu sini jarak di antara PQ. Okay, the distance between PQ is 8 unit. So, 7. Kalau lukis pun lukis senang lah. Kalau lukis. Sekejap lagi saya tunjuk atas atas tatah yang betul lah. Tatah yang betul. Yang ni kalau soalan macam ni kita tak ada buku apa nama? Buku graf tu. Jadi susah sikit lah nak guna lukis. Okay. Right. So kita guna yang ni dulu. PQ. Okay. Distance PQ. Distance PQ. Dia bagi 8. Gunakan formula kita. Okay, formula kita. Okay, letakkan di sini. Ha. PQ dia kata 8. Okay, PQ 8. So kita tengok titik T. Titik T kita ialah. Titik T kita ialah 72. Okay, so selamat. Dia dah ada dah maklumat kat situ. Cuma Q. Kita X2. Okay, so letakkan X2 di sini. X2. Okay. Then dia kata distance. Okay, distance. Dia bagi distance. So, tulis distance kat sini equals to 8. So, kita akan gunakan formula untuk cari X ni. Okay, formula yang terlibat ialah distance. Ada dua benda saja yang ada dalam topik ni. Satu midpoint, satu lagi distance. Okay, untuk distance, jarak. Ini jarak. Untuk jarak, okay. Kamu boleh guna formula ataupun nak bilang saja. Okay, nak bilang saja. Contohnya ini.
Saya buka carta tertera lah, tunjuk kat kamu kena nak buat GST ni, Ustaz. Saya gunakan GST. Mana search GST? Okey. Tapi dia satu unit, satu unit lah. Okay, kita check tengok. Kontrak, transform, draft, show grid. Okey. So sekarang ni kita ada di P ni, di sini. Letakkan P di sini. 7, 2. So 7, 5, 6, 7. 7 di sini. 2 kat sini. Okey, ni satu titik P. Satu lagi titik Q. Titik Q, kita tak tahu berapa X dia, tapi dia punya Y dia 2 kat sini. Ha, 2. Itu hal sini lah. Ini. Ha, ini. So, kita tak tahu ni berapa jarak ni. Daripada sini ke sini. Kita tak tahu. Okay. Tapi dia beritahu kata 8. Ha, saya back balik. Kalau saya nak kira 8, so saya bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, saya letak di sini. Ha. So, jarak kita, sini P, sini Q. So, bila kita bilang, memang jarak dia 8 lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lepas tu kita label lah. Kita label sini titik, sini titik P. Ni, tukarkan dia. P. Up. P. Okey, kemudian kita ada sini Q. Q. Okey, Q. So, sekarang ni, tengok koordinat di Q. Bila kita bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, koordinat di Q, sini berapa? Negatif. Negatif 1. Sini, 2. So, jawapan kita, negatif 1, 2. Nampak? Ha, negatif 1, 2. Sini. So, saya ambil. Macam mana nak tunjuk? 8. Okey, print screen. Okay. Yang ni kamu tak masukkan jalan dalam jalan kira pun tak apalah. Nak buat pengiraan bilang kotak pun boleh. Bilang kotak tu nak masuk kat sini. Ah, pakai je lah sebelah sini. Tutup dulu. Okay. So, letakkan di sini. Lemak. Tak sangat. Kalau nak kira, kalau kita nak kira, okay, itu melalui gambar rajah. Okay, melalui gambar rajah. Ini. Ha, kita bilang kotak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, koordinat automatik kita dapat kat sini. Tetapi kalau pengiraan, kamu boleh kira macam ni. Okay. Q. Okay. Koordinat Q. Equals. Okay. Equals. X. Ini ataupun 7. Ini 7. Kalau kita kira kan. Kita kira ni 7 tolakkan dengan 8. Okay, 7 tolakkan dengan 8. Kemudian untuk Y pula, 2 tolak 2 kosong lah kan. So 2 tolak 2 kosong. So 2 ni tak boleh tulis. Sebabnya dia sama parah. Ni okay, so letakkan 2 lah. Ni letakkan 2 di sini. Ha, jarak dia kosong. Ni jarak dia kosong. So 7 tolak 8. You akan dapat negatif 1. Negatif 1. Dan letak 2. 2. Ha, so, koordinat untuk Q paling simple jalan kira dia macam ni ya. Paling simple. Okay. Ataupun, takkan kita nak lukis macam ni kan. Nak bilang. Tapi untuk dapatkan jawapan, boleh tulis. Boleh buat macam ni. Terus tulis jawapan. Okay. Nak tahu jarak ni, yang maksud dia yang ini tolak dengan yang ini dapat jarak. Okay. Ataupun, titik ni. Okay. Dengan jarak, guna formula. Okay, guna formula. Kalau nak guna formula, panjang sikit lah. Panjang sikit. Perlu tunjuk ke tidak guna formula tu? Saya nak tanya dulu. Perlu tunjuk ke tak? Saya tanya ni. Respon apa orang terak ni? Mampu ya apa ni? Okey. Main dora-dora lah. Dora-dora. Tahu dora-dora.
Dora tanya, Dora jawab. Gitu lah cerita lah. Okey, seterusnya kita ada koordinat titik R. Okey, koordinat titik R. Kita nak cari untuk koordinat titik R ni. Ni. So, kalau sini kita dah dapat negatif 1. Yang atas ni confirm juga negatif 1 sebab dia sama baris. Ni, sama laju ni. Ni. So, negatif 1, 6. So, kita akan dapat untuk R. R. Okay, R. Koordinat R is 1, negative 1, 8. Okay. 1, 6. Negative 1. Tinggi dia, tinggi dia. You check, tengok tinggi dia. 6. Okay. Negative 1, 6. Dia letak di sini. Ada 3 orang. S. S. Kemudian, ini jawapan lah. Ini jawapan lah. S, Q dan juga R. R boleh tulis terus lah. Sebab kita berpandukan gambar rajah ni. Simple je. Alright. So, seterusnya koordinat untuk soalan 2. Soalan 2. Okay, soalan 2. Dia bagi tahu. Sini. Ini saya kecilkan sikit. Soalan 2. Mana dia soalan 2? Ini yang pertama. Itu soalan A. Intersection of diagonal PRQR. Find the coordinate of the point of intersection of diagonal PRQR. Okay. PRQR. PRQR. QR, QR, QR. Okey, persilangan dia di manakah persilangan perpenjuru PR? So PR dengan QR persilangannya DQ. Okey, DQ. Okey. So nak cari dia, okey, cara nak cari dia point of intersection of PR QR. So titik tengah lah, titik persilangan. Negative 1 plus 2. Okay. Saya tuliskan di sini. Jawapan ni pun silap ni. Jawapan ni. Okay. Insert. And then kita ada ni. Okay. Seterusnya. Point of intersection. Point of intersection. Intersection. Okay. Okay, kita ada PR and QF. So, PR and QF. Kena tulis juga. PR and QF. Okay. So, then you ambil insert equation. You letakkan. Okay, ini buang. You letakkan negative 1. 1 plus 7 dibuat by 2. Kemudian kita ada yang kedua 2 plus 6. 2 plus 6. So, letakkan 2 plus 6 4 by 2. Okay. Kita akan close bracket lah. Kita buka. Tutup. Melibatkan 2 titik. Melibatkan 2 titik PR dan QS. So kita ambil PS. Okey. Mana dah? Okey. Titik persilangan dah. Titik persilangan. Penjuru, penjuru. Okey. Perpenjuru QR dengan QS. QR dengan QS. PQ QR. Okay, lepas tu equal, okay, equal. Ini sambung sendiri lah, ini. Okay, ini senang sangat ni. Tekan calculator saja, terus dapat jawapan. Bang ni. Letakkan sini, ini buang 3, 4 terus jawapan. Okay.
depannya. Point of intersection lah. Point of intersection. 2, 3, 4. Kalau kita lukis, okay, kalau kita lukis dekat sini, lucek ni nak bagi faham soalan tu sebenarnya. Okay. Kita lukis dekat sini, tadi kita dapat point of titik ataupun point of R. Point of R. Mana ada? Point of R negatif 16 sini. Ini Q. Negatif ini, okey, ini Q 16. 16 di sinilah. Okay. Kita label. Kita dapat hak soalan yang pertama tadi, negatif 16. Negatif 16, so kita label kat sini. Ni nak bagi faham je ni, bukan nak buat jalan kira dekat dekat kertas tu, tak, tak boleh. Okey. So letakkan di sini, kemudian kita label. Okay, ini kita label. Allah. Okey. So ini A. Okey, dekat A. So okey. Dan titik yang kedua, titik yang kedua, titik S. 7 kita dapat tadi 7 apa? Titik S 76. Okey. So letakkan sini 76. 7 ini 6 tinggi. Okey, kemudian kita label dulu. Yang ini adalah titik S. Okey. Jadi kita dapat dah ini. Okey, 1 2 3. Okey. Kemudian dia kata per penjuru. Okay. Diagonal of PR PR and QS QS PR dan juga QS tu, so, titik persilangan sebenarnya. Okey, depa minta tu yang ini soalan dia untuk B ni. Penjuru dengan penjuru, diagonal dengan diagonal lah, PR dengan PS. So titik dia di sini. Eh, tadi kita kira tadi, kita kira melalui jalan pengiraan, kita buat titik tengah. Eh, titik tengah. Betul-betul titik tengah kat sini. So kita dapat tadi jawapannya ialah 3, 4. 1, 1, 2, 3. Okey, betul 3. Tinggi dia 1, 2, 3, 4. Nampak? So jawapan kita betul lah. Kalau kita lukis dapat macam ni. Dapat macam ni. 3, 4. Ini 3, 4. So saya label ini intersection point. Intersection point. Ni cipta dia kan, ni cipta dia intersection point kat sini. Sebab dia kata PR dengan QS. Kita sambung dulu penjuru dengan penjuru, penjuru P dengan penjuru R, penjuru Q dengan S. Kemudian kita buat garis, kita tengok intersection point dari sini. Kalau kita lukis terus dapat jawapan lah. Kalau kita tak nak lukis, macam tadi lah jalan kira dia. Ini asal soalan yang dia nak tu. Yang Go dapat 94 tu, 94 dekat atas ni, tak logik lah. Terima kasih Go. Ya, terima kasih Go. Alright. Seterusnya. So yang ni rasa kena print screen masuk dalam nota lah. No. In case kalau, kalau kamu nak ulang kaji ke apa, boleh tengok sini lah. Kat sini. Saya masuk kat sini, saya kecilkan ya. Stop dulu. Ini intersection point. Okey ni. Okey ni. Oop. Okey, kalau nak ulang kaji boleh tengok ini gambar rajah pun boleh. Okey. Ini untuk soalan B ya. Soalan B melalui gambar rajah. Okay. Tengok boleh angkat lah, letak sini. Okay, cantik lah. Letak. Ini melalui gambar rajah. Ini gambar rajah. Kena kerok sikit je. Besar sekejap. Macam mana
dia letak di sini lah. Nama rajah 3-4. Okay. So siap untuk soalan yang pertama. Save dulu. Save dulu sekejap lagi. Habis dia clean. Okay. Alright. Seterusnya kita tengok. Orang sekejap ada orang nak kena sang. Okey, so sambung kita di sini. Okey, di sini. Alright. Ni dah tunjuk dah jalan cerah dia panjang sikit lah. Ini standard lah, soalan standard. Ini memang exam pun dia akan masuk macam ni lah. Kalau keluar soalan senang tu alhamdulillah. Alright, so kita tengok yang kedua. Yang kedua soalan nombor dua saya nak kena crop dulu ni. Sebab dia soalan nombor dua tolong siapa-siapa send tak? Saya tak boleh ambil gambar ni. Telefon tengah cah. Soalan nombor dua. Saya nak talk kat sini. Nanti jalan cerah kita buat kat bawah. Ni tak apalah. Dasar kamu tak buat pun tak apa. Letak je. Nak buat macam lah. Tak pergi buat kau orang kan, tak boleh nak fikir lah. Sebab saya tengok buku ni pun soalan dia, dia tiba-tiba je dia bagi soalan yang hardcore tu. Patutnya dia bagi soalan senang-senang dulu. Tak ada soalan yang test tu, basic sangat. Ni basic sangat tu page yang empat yang awal tu je yang kamu buat. Yang lain tu semua dia test macam soalan exam tu. Okey, tolong siapa-siapa hantar sekejap untuk soalan nombor dua. Ni soalan nombor dua. Mana dia? Hilang lah. Dia. Ingat terpadam lah tadi. Tolong siapa-siapa. Hantar soalan nombor dua. Gary ke? Din ke? Okay. Ini belum bagi ini, bagi soalan kau jawab, bagi soalan kau jawab, tengok macam mana buat. Jawab lah tu on the spot baru kena kehadiran. Lagi teruk apa kena. Ini pun saya dah negotiate dah dengan kamu ni. Kan? Negotiate dah. Orang boleh jawab, boleh buat sampai pukul berapa, pukul 5. Ashraf tu dah belah tu. Okay, go. Terima kasih go. Okey ni. Ini yang go hantar soalan dekat ni sebelah ni saya tak boleh nak ambil ni soalan dia. Soalan ni. Sebelah tu tak boleh nak ambil. Saya minta tolong send lagi sekali. Yang sebelah ni je saya nak ambil ni. Sebelah dua, nombor 2 ni. Tak ada siapa nak respon lah. Go, tolong hantar yang soalan nombor 2 go. Tak lagi yang untuk Google Meet lah. Google Meet. Siapa yang hantar attendant, dia tulis My Google Meet. Eh, dia My Google Meet. Lepas tu dia tak, dia blog tentu. Dia tak beritahu kat dia. Ayuh, ha, macam ni. Kan bagi lah kerja sama-sama. Okey. Tolong hantar sat go soalan nombor 2. Nombor 2 saja saya nak. Ni nombor 2 saja. Nombor 2, nombor 2. Tak ada siapa-siapa nak send ke? Tan ke? Dia kadang-kadang ni, kalau saya suruh buka kamera ni, memang tune lah. Tapi malas nak straight sangat. Okay, thank you, go. Yeah, thank you.
Teguh je ni. Yang lain ni macam mana ni? Tak ada respon apa. Amir Kuzairi. Mana Amir Kuzairi? Kena respon sama. Kalau duduk dalam kelas senyap itu je nak. Dia guna bagi PBD. Kan? Oh, nanya Pak Karim. Nanya. Okey, kita tengok soalan nombor 2 sahaja. Nombor 2. Okey, nampak gambar rajah. In the diagram, PQRS is parallelogram. Parallelogram. Ini parallelogram. Ini P ini. Okey, nampak dah. S is the midpoint. Mana S? Okey, S midpoint untuk UV. Of UV and RT. Oh, RT. RT. Oh, midpoint dekat sini. UV and RT. Kemudian is and RT is the perpendicular. Saya tak habis juga lah. RT is perpendicular bisector of SP. Maksud dia titik tengah lah. Kan? T ni titik tengah daripada SP. Okay? SP. Find the coordinate of point S. Of point S. Okay. So, kita tengok. Insert. Okay, untuk topik baru saya akan buat soalan sendiri ya. Modul tu kamu akan buat di sekolah ke buat di rumah juga lah. Topik baru saya kena buat hak ni. Hak senang kita buat dalam modul tu lah. Ada hak senang kita akan pilih lah. Maksud dia hak senang ni untuk kamu kuasai dulu. Kuasai dulu ni tak kuasai je dah bagi soalan hardcore lah. Okay, tapi bagus lah sebab go try buat. Itu yang bagusnya. Okay, untuk P, untuk SP ya, find the coordinate of S. Okay, untuk S dia bagi yang ni 1, 5, 1, 3 dengan 5, 1. So kita akan cari S ni titik tengah, confirm dah. So kita ambil dulu maklumat yang diberi. Maklumat dia, dia kata U, U 1, 3. Dan dia bagi lagi B 5, 1. Okay, 5, 1. Then dia bagi lagi midpoint S. Midpoint S. S nya ialah XY. XY. Maksudnya kita tak tahulah kita nak cari XY. So saya letakkan huruf kecil kat sini. X and Y. Okay, kemudian. Kemudian. Ambil midpoint UV. Okay, UV. So macam biasa kita tahu dah midpoint. Point formula dia ialah insert dan equation. Okay, saya tulis kat sini lah midpoint. Padam. Point S. Letakkan kurungan insert, kemudian equation. Letak kurungan, mana kurungan? Okay, letakkan X and Y. Okay, letakkan sini. Tulis saja partner dia ini 1 dengan 5. Okay, 1 dengan 5. Okay, 1 dengan 5. Partner dia. So 1 plus 5 divide by 2. Dan yang kedua. Okay, yang kedua. Okay, yang kedua. Untuk titik yang kedua kita ada satu lagi insert question. Letakkan bracket, kemudian letakkan X and Y lah. Okay. Untuk partner yang kedua, 3 dan juga 1. So, 3 tambah saja dengan 1, bahagikan dengan 2. Kita dapat dah macam ni. Okay. Kemudian, okay. Selesaikan, you akan dapat titik S. Okay, S sama dengan insert question.
S equals, okey berapa? 6, 6 bahagi 2 dapat 3. So letakkan 3 dan satu lagi 4 bahagi 2 dapat 2. So letakkan macam tu. S kita ialah 3, 2. Okey. Jawab dah soalan A ni. Ini untuk soalan A. Soalan A. Kemudian soalan B. So sini 3, 2 lah. Okey dah. Untuk soalan B, find the coordinate of T. Untuk B, okay, kita ambil dulu titik F kita, kita dapat titik S kita, S. S kita dapat 3, 2. Okay, 2. Dan titik apa lagi yang ada? S, T, P. Okay, titik T ialah 7, 4. Letakkan T. 4. 4. Okey. Kemudian midpoint. Okey, midpoint kita. Point kita ialah T. Okey. Kita letakkan X and Y. Ah, tinggal macam tu. Sama aje. Okey. Sama aje cara dia macam ni juga. Cuma nak kenal-kenal saja. Okey. Okey, seterusnya kita selesaikan. Okey, insert. Copy. Cuma midpoint kita ni T lah. Kita ada pergi hujung tu. Tak lagi. Okay. So untuk T, okay, T kamu akan tulis seperti ini. T kita ialah tekan saja ke kereta. Kalau tak mau tekan, congok saja. Okey, 6. Sorry. Ni tak ganti lagi partner dia. Ini 3 dengan 7. So 3 letakkan 3, sini 7. Bahagi dengan 2. Okey, kemudian kita ada yang kedua 2 dan 4. Ni okay, 2 dan 4 partner dia. Okey, bagi 2, so you akan dapat sini 5 dan sini 6 bahagi 2 dapat 3. Okey. Titik kita 5, 3 lah untuk titik T. Dah jawab soalan B. Okay. Macam mana cikgu guna midpoint? Sebab cikgu tengok dia ni tengah-tengah. Okay. Antara S dan T. Sebab tu cikgu guna formula T lah untuk midpoint. Okey, seterusnya soalan C. Buang. Untuk soalan C, cari luas segi empat selari itu. Ha, cari luas. Bila cari luas, kena cari jarak lah. Kena cari jarak panjang SP ni dengan panjang PQ. Ataupun nak guna panjang ini pun boleh. Panjang SR dan juga panjang SP. Saya guna SP sebab saya ada titik dia. Yang ni PQ tak ada. So saya akan gunakan SR dan juga SP. SR dan SP. Kamu tahu dah segi, segi 4 ni. Ini darab ni. Okay. Ini panjang ini darab dengan panjang ini tinggi dia. Okay, so kita langkah yang pertama, kita ambil dulu titik-titik yang terlibat untuk cari jarak. Okay. To find the distance between SP. Okay, first kita ambil titik S dulu. Titik S kita dapat 3, 2. Okay, 3, 2. Kemudian titik T. 3, 4. So letakkan 7, 4. Kemudian kita nak cari distance. Okay, distance. Distance kita buat question mark lah. Lepas tu, letakkan di sini. Ini yang pertama. Yang kedua, kita nak cari titik S pun kita ada. 3, 2. Titik R pun kita ada. 4, 5. Okay, 4, 5. Dan distance dia kita tak tahu. Distance
Sense of SR. Okay. Pun tak tahu apa. So ada dua benda yang kita nak kena cari kat sini. Satu SP, satu SR. Okey. First kita cari yang SP dulu berdasarkan maklumat yang kita ambil. Okey, kita tulis SR. Oops. Sorry. SR SR guna formula, so kita akan tulis SP lah, SP dulu. Okay, SP sama dengan dia punya jarak dia ialah third equation, so kita tulis SP dulu. SP equals formula dia ini, ini tolak ini, ini tolak ini. Ini 7 tolak 3, 4 tolak 2. Boleh juga. Ini boleh lah mana-mana pengguna nak guna x1, x2, y2 minus y1 pun boleh. Mana-mana yang kamu suka. Okay, mana-mana kamu suka. Janji partner dia betul. Okay. So, saya ambil yang ini. Saya letakkan 3 tolak 7 dulu. Okay. 3 tolak 7 tapi dia ada kuasa 2. Ada kuasa 2. So, letakkan macam ni. Okay, 3 tolak dengan 2 sorry, 3 tolak 7 partner dia. Okay. Ni. SP ya, SP ini. Color dulu, color dulu. Ha, ini dengan ini. Supaya tak keliru, okay, tak keliru. Kemudian letakkan kuasa 2. Okey, kemudian kita tambah ikut formula kita, kita tambahlah. Okay, tambah. Kemudian letak. Kamu boleh rujuk balik latihan-latihan yang kamu buat sebelum tu. Ni tajuk dia koordinat ni distance. Ni distance kamu guna formula ni lah. Okey. Kemudian kita ada 4 dengan 2. So 4 tolak dengan 2. Okey. Masukkan dulu insert equation yang ni. Letakkan 4 tolak 2. Kemudian letakkan kuasa 2 di sini. Okey, selepas itu baru kita selesaikan lah. Ini kita selesaikan. So, saya masukkan insert equation di sini. Di sini. Ataupun nak mudah ni copy paste. Tapi tak apa, ada type macam ni. So, letakkan sama dengan. Jadi lambat lah pulak. Okey, saya buang. Saya ambil je yang ni, saya ubah. Okay. Saya ambil ini Ctrl C, letakkan di sini Ctrl B, sama dengan, sama dengan ini boleh selesaikan. You akan dapat negative 4 ni, negative 4. Ini jalan kira ni kena tunjuk sebab sebabnya hujan. Okey, sebab dalam dalam exam lah, dalam exam dia ada markah. Dia ada markah. Okay, so you akan dapat kat sini lastnya ialah ambil je yang ni. Okay. Kan saja calculator, you akan dapat ni. 16 plus 4. 16 plus 4 you akan dapat 20. Padam ni. Letakkan 20 dalam ni. Okay. Kemudian punca kuasa 2 bagi 20, you tekan saja calculator. Okay. Tekan calculator, you dapat SP lah. Okay. Tekan calculator. Okay. Tekan calculator. Dapat sini 4.472. Okay, tak apa. Sebab dia tak ada CM pun kat sini. Dia ada kotak saja. So kotak kita pakai unit lah. Oops. Alamak, tak sama dia punya ni. Tak apa. Saya buat bagi sama. Oh. Okay. Patutnya ni dia susun sama lah. Susun sama. Saya tak boleh nak adjust lah ni. Jadi lambat kat sini.
Okey, itu untuk yang pertama. Yang pertama. Yang kedua, kita tengok untuk SR. Okey, SR. So, kamu tulis SR. Cara dia sama juga. Okay. Cara dia sama. Cuma nombor dalam ni berubah. Okay, letak di sini. Oops, sorry. Okay, letakkan di sini. Untuk SR. Ini SR. Kemudian enter sikit. Okey. Kita nilai dalam ni. Nilai dia yang pertama 3 dan juga 2 dan juga 4. Ini 3 dan juga 4. So 3 tolak 4 lah kat sini. Kemudian 2 dan 5. So 2 tolak 5. Oh, tolakkan dengan 5. Okey. Oops. Okey, seterusnya kita gantikan saja nilai. Okey, gantikan nilai dalam ni. Letakkan sini 3 tolak 4, negatif 1. Okey. 2 tolak 5, negatif 3. So, letakkan negatif 3. Dan akhir sekali, 1 kuasa negatif 1 kuasa 2. Negatif 1 squared is equal to 1. Negatif 3 squared 9 lah. So, 1 plus. Eh, sorry. 5 tolak 2. Okey, 3. You akan dapat. Oh, sekejap. Dia tak boleh ambil SR lah. Dia kena ambil tinggi dia. Okey, tinggi dia. Salah ni. Tinggi dia ni. Kena ambil RT ni. Dia tak boleh ambil sisi ni sebab sisi ni dia condong. Dia kena ambil ni, tinggi dia. Kena ambil RT. So, saya kena padam balik. Kena padam. So, tukarkan ini. Letakkan T. Letakkan T. Ya. Tak perasan pula. Okey, 4, 5. So, titik T tadi 5, 3. So, letakkan 5, 3. 5, 3. Dan ini pun tukarlah. Bertukar. Okey, bertukar. 5 dengan 4. So, 5 tolak 4. Dan satu lagi. 3 tolak 5. 3 tolak 5. Kuasa 2. So, negatif 1 betul. Ini berubah jadi 2. Negatif 2. Kuasa 2. So, you tekan calculator terus you akan dapat jawapan dia terus. Okay, 2 perpuluhan. Okay, insert. Question equals 2.236. So, dapat 2 sisi di sini. Kalau kita lukiskan ini, okay, tak lagi lah saya lukis rhombus tu. Okay, so, dua sisi yang dah kita dah dapat, maka kita boleh tulis ini TR, kena ubah TR. Okay, TR. Kemudian, kita carilah dia punya luas. Okay, soalan minta luas. Find the area. Okay. Dia kata round off the answer to the nearest whole number. Okay, so, area. Nak tulis lah. Area nak jawab soalan tu. Area equals 4.472. Okay. Nampaklah. Area equals 4.472 times insert. Kemudian kita ada equation times. Letakkan times. Okay. 2.236. Dapat yang tu terus dapatkan jawapan. Okey, jawapan kita tekan calculator dulu, pastikan dapat jawapan yang perpuluhan tu. Perpuluhan kita akan dapat 9.999. Tapi dia ada squared lah. Dia sebab luas. Letakkan squared. Insert. Kemudian simbol. 2. Okey. So macam tu. Kemudian kita dia minta kita round off. So area kita. Kita untuk round off. Confirm lah dapat 10 cm lah. Dapat jawapan macam tu. Patutnya macam tu lah. Patutnya macam tu. So dapat ni. Area.
tu dia. Ha. Ini untuk markah berapa ni? Ini saya rasa ini satu saja. Ini satu, sini satu, dua. Sini tiga. Eh? Sini tiga markah. Satu, dua, tiga jawapan. So dapat lima markah semua. Lima markah je pun. Tapi panjang. Okay, nak buat macam mana? Cabaran kamu. Okay. Cabaran kamu untuk kira ni. Okay. Okay. Siap ni. Next. Soalan seterusnya. Soalan seterusnya. Nombor tiga. Yang muka surat 60. So maksud dia minggu depan lah. Masuk topik baru. Okay. Page 66. Page 66. Tolong hantar gambar sekejap. Okay, yang nak salin boleh salin. Tapi tak payah salin lah. Nanti saya akan bagi nota ni. Okay, saya akan bagi nota ni. Kamu ambil salin lah. Yang penting kamu tengok. Tak faham terus tanya. Itu beza dia Google Meet dengan Telegram. Kan? Telegram ni tanya belum tentu jawab lah. Kan? Ada masa free baru jawab. Haa, itu dia. Kan? Macam tu lah. Kita dah. Okay, sekarang ni minta tolong. Ada satu lagi soalan. Muka surat 66. Okay, 66. Saya minta tolong hantar. Dia tinggal 23 orang. Okay, 23 orang. 23 tolak 22. Haa, tinggal lah. Okay, okay, tolong. Tolong isi attendance sampai teksi ni. Soalan nombor page 65 kelas. Tolong hantar kat saya. Takkan nak ambil gambar hantar dalam ni pun tak mau. Haa, bukan saya suruh jawab soalan. Saya bukan tak boleh ambil gambar tu, letak sendiri. Boleh. Tapi nak tengok respon kamu tu. Respon pun tak. Hei, dalam. Okey. Seterusnya. Number 3. Tolong hantar. Tolong hantar. Tak ada ke yang sudi hantar? Oh, stres gini. Ah, dengar kita takut kita punya PDP ni sampai belas 9. Kita takut yang tu lah. Nah, kita takut. Maksud dia masa tu dah jadi pendek lah. Tapi tak apalah. Alhamdulillah kita dah sampai chapter 6, chapter 7. Minggu depan dah masuk chapter 6. Tu ada lebih kurang 5 tajuk je. Tapi sekali ajar je. Sekali ajar je boleh buat lah. Tolong hantar. Amir Kuzairi ke siapa ke tolong hantar. Gambar satu saja gambar saya minta. Itu muka surat 65. Ha, 66. Surat 66. Okey. Go, tolong hantar go. Siapa yang ada dalam ni, tolong hantar sekejap. Eh, macam tak ada orang ni. Tak ada orang, baik kita berhenti je. Haa, Kairi. Tak nak tarik ni dia kain, hujan. Haa, okey.
29 orang. Ya betul. Lim Jun Ziong. Lim Jun Ziong. Tolong hantar gambar boleh tak? Hantar gambar soalan muka surat 65. 66. Page 66. Ada respon. Bagus. Terima kasih lah Arif. Kan? Tak apa lah. Kan? Bukan aku nak tengok ni. Bukan nak tengok jalan kira ni. Memanglah tengok juga. Tapi nak fokus yang ni ni. Sebab nak ambil soalan ni. Okay. Alright. Tak apa. Tak apa. Tak apa. Yang penting pemah masuk dulu. Masuk pelas tengok. Takkan 3 kali tengok tak jatuh cinta lagi. Alright. So tengok. Terima kasih Haris. Terima kasih Haris. Saya potong dia pun ni sebab jawapan dia tak betul lah. Okay. Tak apa lah. At least dia try. At least dia try. Saya suka orang try. Dia try dulu. Tak cuba, tak tahu. Okay. Alright, so saya ambil ini. Saya akan tuliskan jawapannya sebenar di sebelah kiri ni. Ni nak bagi mudah. Kan? Okay, soalan seterusnya kita tengok untuk T. Nampak? Dia bagi ni bentuk apa ni? Rhombus. Okay, bentuk rhombus. Tak kenal bentuk jahanam. Okay. Right, so kita tengok caranya. Dia minta titik T. Okay, titik T. So macam biasa lah. Untuk jawab soalan ni, kena pasti dulu semua titik yang dia bagi. Dia minta titik T. Maksud dia titik T ni titik tengah antara P dan juga R. Okay, so ambil saja P. Tulis P dulu. P6. Okay. Kemudian, titik R. 7-2. Kemudian dia minta titik point T. XY lah sebab kita tak tahu. Yang tu yang kita nak cari. Sama juga jalan kira dia. Sama juga jalan kira dia. Macam yang atas ni. Nampak? Dia bagi dua titik. Dan cari midpoint. Dua titik cari midpoint. Sama je. Okay. Dan kita letak di sini. Okay, terima kasih ya Arif. Terima kasih. Type dulu nama Arif. Nanti kita bagi kat Waris. Waris tengok ni yang rajin respon dalam kelas. Okay. Haris go. Parent kan tengok benda ni. Kita bagi kat parent. So parent tengok. Ni pelajar yang rajin respon lah. Maksud dia ada. Saya takut pun satu dia buka Google Meet tu dia pergi main game ke. Dia pergi buat apa kan. Kita tak tahu. Kan? Sebab benda ni tak ada depan mata. Saya pun tak boleh nak kawal lah. Okay. Alright. So, kita sambung jalan kira kita. Saya ambil yang ni. Cepat sikit. Okay. Ambil. Kemudian saya copy kat sini. Saya edit saja. Okay. So, kita dia minta sini. Oh, besar sekejap ni. Okay. So, partner dia. 3. Ini 3. Partner dia 3 dengan 7 lah. Partner dia. So, tulis 3 dengan 7. Sama juga. Kan? Kemudian, partner yang kedua ini. Saya warnakan dia. Tekak color sikit. Biru lah. Eh, tak boleh. Hijau. Ini pun hijau. So, partner dia 6 dengan 2. So, letakkan 6. Ini 2. Letakkan ni 2. Okay. Kemudian, kira 3 tambah 7, 10 bagi 2 dapat 5. 6 tambah 2, 12 bagi 2 dapat. Sorry, 6 tambah 2, 8 bagi 2 dapat 4. Dapat 4. Terima kasih. Saja buat tersasu nak tengok ada orang tegur. Okay. Terima kasih. Alright, so kita dapat 5, 4.
Dapat dah titik B. Titik T. Okey. So A. Soalan A dah settle. Soalan B pula. Tengok B. Apa maklumat yang dia bagi? Soalan dia minta M dan juga N. M dan juga N. Haa. Yang ni kasar sikit lah soalan ni. Okey. Kasar sikit. Tapi tak apa. Kita ambil dulu maklumat dia. Dia bagi, dia suruh cari S. Maksud dia N. N. Tujuh. Dan tutup. Kemudian satu lagi titik Q. Letakkan 2 dan juga M. 2 dan juga M. Kemudian titik T. Yang ada kaitan dengan ni, titik T. Maksud dia titik tengah dia ada. So midpoint kita T. Dan buatkan kurungan. Letakkan titik T tadi, kita dapat 5, 4. Haa. Nampak tu. Okey. Habis yang tu, kita gantikan dalam ni. Sebab nak cari jawapan ni. Haa, nak cari jawapan. So, saya buat macam ni lah, bagi mudah. So, yang ini cara dia lain sikit lah. Ini kena tambah sama dengan kat sini. Ini sama dengan ujung ni. 3, ok. N, sini N. Letakkan N. Dan juga 5. Ini partner dia. Sorry. 2. Ini. Letak warna kuning. Okey, 2. Ini pun N. Ni partner dia. So letakkan 2 di sini. Tapi dia ada sama dengan. Sama dengan apa? 5. So letakkan 5 tepi ni. Ni partner dia. Dia pun berkait rapat. Kawan baik ni. N tambah ni sama dengan yang ni. Sebab nilai ni yang ada. Sebab ni tak ada. So kena buat macam ni lah. Okay, kemudian yang kedua. Yang kedua. Sama dengan, okey, 4. Tapi yang ini berubah. Okay, yang ini berubah. Partner dia start daripada 7 dan juga M. 7 tambah M. Bahagi 2 dapat M lah. Okey, so ini kena dan macam tu. 2 titik. Ini lain sikit. N tambah 2 bagi 2 dapat 5. So kita selesaikanlah yang ini dulu. Selesaikan yang ini dulu. Letakkan sini. Sini jadi 10. Sebabnya 2 ni kita hilangkan. Okay. N tambah 2 sama dengan 10. Kemudian. Ini pun padam lah. N tambah 2. N tambah 2 sama dengan 10. Kemudian N tolak. N sama dengan 10 tolak 2. Tak kontrol V. Okey. Ini padam. Sebab kita dah pindahkan dia pergi sini. So 10 tolakkan dengan 2. Dapat 8. 8. So untuk yang ini. Sebelah ni pula. Ni, saya tulis di bawah. Sebelah ni pula. Ni, yang ini. Okey. Sebelah ni, saya letak di bawah. Letak. Yang pertama. Okay, yang kedua. Step yang kedua. Okey. Letakkan di sini. 7 tambah M. So, saya ambil yang ni. Tambah M. So tukarkan ini 7 tambah M. 7 tambah M. Kemudian sini 4. 4. 4. Ini 2. 2 darab 4. Jadilah 8. So tukarkan kepada 8. Sebab ini bagi pindah jadi darab. Ini soalan ni darjah 4 pun ada tau. Saya tengok soalan itu linear. Ada darjah 4. Okay. Kemudian M. Okey, ambil yang ni, letakkan di sini.
6. M tolak 7. M tolak 7 sama dengan 1. 8 tolak 7 sama dengan 1. So dapatlah 8 dan juga 1. So M ialah N8 M1. M8 N1. Okey, M1. Dapatlah jawapannya. Sebab dia minta titik M dan juga N. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. C. Cari perimeter. Perimeter ni nak kena pukul apa lah. Apa minit ni. Okey, C. Untuk cari perimeter, you guna distance. Okey, distance. Okey. Distance, cari saja distance. Saya bagi kat kamu, kamu sambung sendiri lah. Okey. PQ. Okey, cari distance PQ. Okey, titik P kita ada. Titik P 36. 36. Kemudian kita ada titik Q 2M. Ini 2M. M tu tukar lah. Kita dah dapat dah 1. So letakkan 1. Dan cari distance. Okay, distance. Sama dengan berapa? Satu lagi. Macam yang tadi juga. Okay. Titik yang kedua kita guna QR. Okay, QR. Sebab panjang ni sama dengan panjang di sebelah sini. Yang bawah ni sama dengan yang atas. So tak perlu cari semua lah. Nanti darab saja. QR. So, ambil koordinat titik QR. Letakkan 2, 1. 2, 1 dan satu lagi titik R. Letakkan R dan tulis 7, 2. Letak 7, 2. Kemudian distance. Distance. Dan kita tak tahu berapa. So, letakkan itu. Kemudian gunakan formula, okay, distance PQ. PQ sama dengan masukkan saja, saya bagi saja ini yang pertama, okay, buat ini sama macam yang kat atas ni, distance. Kita tengok distance, nampak tu sama aja. Kamu ambil ini, ubah je nilai distance, letakkan control C. Letak di sini. Okay. Ini saya padam. Dan apa jadi macam ni? Panjang sekali. Okey. Okey. Ini. Okey. So, ubah nilai dalam ni. So, tiga first partner dia ini. Ini dengan ini. So, 3 dengan 6. So, 3 tolak 6 lah. Oh, kemudian kita ada 6. Sorry. 3 dengan 2 ni. Letakkan 2. Dan sini partner dia 6. Okay, partner dia 6. Letakkan 6 dengan 1. Okay, 6 dengan 1. So, 6 tolakkan dengan 1. Dan kamu gantilah. 3 tolak 2 dapat 1. 02, kemudian satu lagi 502 lah. 502. Dan 102, 15, 25 dapat 26. Okey, 26. Punca kuasa. Punca kuasa 26 ialah 5.09. Okey, 5.099. Pastikan 2 titik perpuluhan. Okey, 3 titik perpuluhan. Itu untuk distance yang pertama. Dan distance yang kedua, okay, kamu ambil QR lah. Sikit lagi ya. Sikit lagi. Okay. Ambil yang ni juga. Cuma tukar saja. Jalan kat, jalan kira dia sama. Ni jalan kira dia sama. Tukar saja nilai. Dan juga tukar dia punya ni lah. Distance apa kita nak cari. So, letakkan Q dan R. Q dan R. So partner dia 2 dan 7. Tulis di sini. 2 tolakkan dengan 7. Dan yang kedua 1 tolak 2. 1 tolak 2.
Kalau tolak 7, kamu akan dapat negatif 5 lah. Negatif 5 kuasa 2, 1 tolak 2, negatif 1. Okay. Negatif 1 kuasa 2. Kemudian 25 tambah. Okay. Tambahkan dengan ni 26, dapat jawapan yang sama. 5.099, 5.099. Okay. So, sama je. Right. Kalau kamu tak cari, tak cari pun tak apa sebenarnya. Sebab rhombus ni, sisi dia semua sah. Semua sama panjang. Okay, semua sama panjang. Rhombus ni, ni sisi dia semua sama panjang. Tapi saya tunjuklah in case kalau jumpa yang tak sama panjang. Kita cari dua-dua tu lah. Okay. Kemudian barulah kita jawab. Okay. Dia minta perimeter. So perimeter kalau sisi dia semua sama panjang. So 5.09 darabkan dengan 4. Okay. Perimeter. So tulis perimeter. Perimeter sama dengan 5.099. Ctrl C. Saya padam ni. Perimeter. Perimeter 5.099 didarabkan dengan 4. Okay, darabkan dengan 4. Equation. Darab 4. Sebab sisi dia semua panjang. Okay, sisi dia semua panjang. Okay. Okay, so you akan dapat last answer is 20.36, okay? 20.396. Okay. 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 Ini sebab sisi dia, okay? Sisi sama panjang. Alright, so habis untuk ini. Oh, nampak. Okay, saya nak screenshot dulu. Tengoklah nota ni. Tengoklah nota ni. Video dia pun akan saya upload lah. Sampai masa saya akan upload. Macam mana? Print screen dulu. Print screen. Harap kamu dah isi attendance lah. Harap dah isi attendance. Jangan tak isi sebab dia automatic masuk. Sebab parent nanti dia automatic tengok kat sana anak dia hadir ke tak. Okay, so you tolong isi kat situ. Saya dah ubah untuk PDPR 3.0 ni. Tak macam yang sebelum ni. Okay? Tak macam sebelum ni. Okay. Yang kedua sampai siapa? Chong. Okay, sampai Chong. Darwish sampai Lim. Darwish sampai Lim. Okay. Dan buka lagi Lim Jong Jong, kemudian Lim Jun Zi sampai Ong. Okay, print okay, letakkan di sini. Okay, lepas tu yang seterusnya ini sampai Jensen. Homework lah. Homework. Saya bagi lah. Homework. Homework sikit saja. 1 sampai 5 saja. Homework. Ish. Modul lah. Modul. Ish. 7. Question. Question. Q1 Q2 Q3 Q4 Q5. Itu saja saya minta. Okey. Ini bulan 23. Okey. Okey. So attendant kita kamu boleh ambil lah. Ini boleh ambil, boleh ni. Mana sekejap. Mana attendant tadi? Attendant tadi, mana dia dekat caption ni. Okey. Ini attendant. Okey. Sampai pukul 5 aja. Lepas tu dia tutup. Okay. Lepas tu dia tutup. Dia tak bagilah isi. So letakkan di sini lah.
Sam 5. Okey ni. Dalam dalam ni. Okey. Oh, nota dia saya belum save lagi. Okey, saya akan save dulu. Save as. Pergi dekat desktop, kemudian letakkan PDF. Okey, PDF save. Okey, so dah ada. Saya akan masukkan nota dia sekali. Nota dia 23 ini Jun. Okey, open. Save lah. Ah. Okey. Sampai sini saja kelas saya. So kita akan sambung minggu depan dengan topik baru. Harap semua hadir lah. Harap semua hadir. Terima kasih. Okay, thank you kelas. See you. Yeah. Alright, Daniel. Terima kasih, cikgu. Okay. Listen. Ayo apa pun tak mampu. Thank you.